Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Kerajaan fokus kepada isu tata kelola bagi memastikan bantuan golongan miskin di negara ini sampai kepada sasaran. Perdana Menteri berkata walaupun terdapat pelbagai agensi yang ditubuhkan untuk membantu dan melaksanakan program membasmi kemiskinan, namun masih terdapat ketirisan menyebabkan bantuan tidak sampai kepada golongan sasar. Kerajaan membelanjakan sebanyak RM22 bilion setahun bagi tujuan membasmi kemiskinan. Dalam perkembangan lain, semua pihak diingatkan tidak bertolak ansur dalam isu babitkan rasuah dan salah guna kuasa. Perdana Menteri menyeru masyarakat terus menyokong usaha kerajaan memerangi amalan tidak beretika berkenaan. Kerajaan mengambil sikap tegas terhadap individu yang mengaut kekayaan negara tanpa rasa tanggungjawab. Generasi muda yang berpotensi dalam bidang e-sukan perlu diberikan ruang dan infrastruktur bersesuaian. Timbalan Perdana Menteri berkata, industri itu dilihat berkembang pesat dan mampu memberikan pulangan yang lumayan selain melahirkan pencipta kandungan digital atau pembangun perisian. Rangkaian pusat kanser dalam negara diperluas. Timbalan Perdana Menteri berkata, dua pusat baru akan ditubuhkan iaitu Pusat Kanser Wilayah Utara di Kedah dan Pusat Kanser Sarawak di Kota Samarahan. Ia adalah satu langkah ke hadapan dalam memastikan rawatan kanser berkualiti selain dapat diakses rakyat di seluruh negara tanpa mengira lokasi geografi. Siasatan polis terhadap kes GISBH dijalankan secara komprehensif dari pelbagai sudut peruntukan undang-undang. Ia berikutan jumlah tangkapan individu yang dikaitkan dengan organisasi tersebut berubah mengikut keperluan siasatan. Menteri Dalam Negeri berkata jumlah anggota polis yang terlibat dalam kes ini adalah besar, melebihi 1,000 anggota. Jawatan Kuasa Fatwa MKI sudah membuat keputusan berkaitan pandangan hukum terhadap doktrin fahaman GISBH. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama berkata, keputusan berkenaan dicapai dalam mesyuarat pada 23 dan 24 September lepas. Pandangan hukum berkenaan akan dibawa ke Majlis Raja-Raja bagi mendapatkan perkenan. Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran peringkat antarabangsa bakal membuka tirai buat kali ke-64 malam ini di Dewan Merdeka Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur. Untuk perkembangan lanjut, kita terus saja ke sana bersama rakan wartawan dari JAKIM, Alisa Yusra. Silakan, Lisa. Baik, terima kasih. Ya, saudara, setelah majlis perasmian pembukaan berlangsung pada jam 8.45 malam ini, maka bermulalah pertandingan alunan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan berlanjutan selama 8 hari, bermula hari ini sehingga 12 Oktober nanti. Memandangkan Malaysia merupakan satu-satunya negara di dunia yang menganjurkan majlis tilawah berskala besar sebegini, sambutan daripada pelbagai negara amatlah menggalakkan. Ini terbukti apabila penyertaan tahun ini bertambah kepada 71 negara yang menyertai berbanding tahun lepas 52 negara. Dan untuk pengetahuan anda juga, sesi saringan pemilihan peserta telah pun bermula pada April sehingga Julai yang lalu secara atas talian, di mana melibatkan penyertaan melebihi 100 orang daripada 89 buah negara. Namun yang terpilih di peringkat akhir hanyalah seramai 92 orang peserta. Daripada jumlah itu, Malaysia menghantar 4 orang wakil iaitu 2 peserta tilawah, iaitu Muhammad Husaini Mahmur dari Negeri Sembilan dan Nur Hidayah Abdul Rahman dari Negeri Terengganu, manakala bagi peserta hafazan pula diwakili oleh Muhammad Rifai Matzuki dari Negeri Kedah dan Puteri Aminah Muhammad Hanif dari Kelantan. Yang menariknya, untuk penganjuran kali ini, beberapa negara bakal membuat kemunculan sulung, di antaranya Angola, Perancis, Guyana dan Montenegro. Selain pertandingan tilawah dan hafazan, ada pengisian baharu pada MTHQA kali ini, iaitu penganjuran program World Quran Symposium WQS pada 10 Oktober nanti yang menampilkan Sheikh Mahir Hamad Al-Mu'akli, Imam Masjidil Haram selaku tetamu undangan khas. Dan anda jangan lupa, sebentar sahaja lagi pada jam 8.45 malam, anda boleh datang ke WCC ataupun melihat secara langsung upacara perasmian Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran 2024 yang akan dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di TV1 dan
dan saluran laman Facebook rasmi JAKIM dan RTM. Juga anda boleh dengarkan secara langsung menerusi saluran radio rasmi National FM Radio JAKIM Salam FM serta saluran radio pelbagai bahasa IFM, Minal FM, Trax FM dan Asyik FM. Dengan itu, saya Alisa Yusra dari Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTC KL kembali ke Angkasa Puri Kota Media. Assalamualaikum. Baik, ini situasi banjir di Kedah 8 PPS yang dibuka di daerah Baling ditutup secara berperingkat bermula 11 pagi hingga 5 petang ini. Di Selangor pula, sebanyak 960 penduduk terjejas banjir masih berlindung di 7 PPS menurun berbanding 1,195 mangsa pagi tadi. Semua penduduk terjejas ialah dari Shah Alam, Gombak dan Kuala Selangor. Di Perak, jumlah penduduk terjejas banjir kekal 121 orang dengan kesemuanya ditempatkan di 3 PPS di Taiping dan Kerian. 481 juta ringgit peruntukan diluluskan bagi projek kebatan banjir di Sungai Damansara. Ahli Parlimen Sungai Buloh berkata ia sebagai usaha untuk mengurangkan risiko banjir di Sungai Buloh dan sekitarnya secara holistik. Baru-baru ini, beberapa kawasan sekitar Sungai Buloh dilaporkan dilanda banjir kilat berikutan hujan lebat pada Khamis. Banjir termenung di Kampung Ijuk pula berpunca daripada ban pecah di lembangan Sungai Buloh di RTB menyebabkan limpahan air ke kawasan rendah. Kejadian berlaku sekitar pukul 3 pagi semalam dan ketika ini 83 penduduk dari 20 buah keluarga telah ditempatkan di PPS Sekolah Rendah Agama Ijuk. Penduduk di Mukim 5, Sungai Bakap akan menerima bekalan air seperti sediakala selepas jam 10 malam ini. Jaminan itu disuarakan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang. Menurutnya, hanya 10% kerja-kerja membaik pulih perlu dilengkapkan sebelum saluran air kepada penduduk kembali normal. Langkawi antara 5 daerah di Kedah bakal berdepan fenomena air pasang besar selama 3 hari bermula 18 Oktober ini. JPS Kedah memaklumkan banjir berpotensi berlaku sekiranya berlaku pertembungan air pasang, angin kencang dan hujan lebat pada suatu-suatu masa. Daerah lain yang turut berdepan fenomena sama ialah di Kubang Pasu, Kota Star, Yan dan Kuala Muda. Seorang lelaki maut dihempap jentolak. Kejadian dilaporkan berlaku apabila jentera berat dipandu mangsa terbalik ke dalam gaung. Mangsa dikenali sebagai Matthews Kapung Richard, 54 tahun dari Tawau, Sabah. Kemalangan berlaku ketika mangsa sedang membuat kerja-kerja menolak di lereng bukit sebelum jentera dipandu hilang kawalan. Mangsa meninggal dunia di lokasi kejadian. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Kemaman untuk bedah siasat. Seorang warga emas yang dilaporkan hilang selepas keluar ke kebun di Kampung Basung, Hulu Terengganu sejak semalam ditemukan meninggal dunia pagi tadi. Mangsa Musa Ahmad, 65 tahun, dijumpai terbaring di kawasan Semak dan disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Bedah siasat mendapati mayat mangsa mengalami kecederaan di bahagian dada, kepala dan tangan dipercayai akibat dipijak gajah liar. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Seorang lelaki maut selepas kereta yang dipandunya terbabas dan melanggar sebatang pokok. Kejadian berlaku berhampiran bangunan Persekutuan Sri Manjung awal pagi tadi. Pihak bomba menerima maklumat berhubung kejadian itu pada pukul 2.10 pagi. Mangsa berusia 21 tahun itu disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Tiada unsur jenayah atau peras ugut ditemukan dalam insiden seorang pelajar maut terjatuh dari bangunan sekolah di Jalan Said Putra, Kuala Lumpur Selasa lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur berkata kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut namun akan dipindahkan kepada kes jenayah jika terdapat bukti baru. 16 unit kedai perabot dua tingkat musnah dalam kebakaran di Petaling Jaya. Premis berkeluasan 2,000 kaki persegi itu 90% musnah selepas kebakaran berjaya dikawal. Setakat ini, tiada kecederaan dan kemalangan jiwa dilaporkan. Punca dan kerugian masih dalam siasatan.
JKR Hulu Selangor mengesahkan berlaku kejadian tanah runtuh di Jalan Kuala Kubu Baru, Gap FT55 awal pagi tadi. Kejadian itu berlaku kira-kira pukul 4.15 pagi dengan runtuhan di kawasan terbabit sepanjang kira-kira 20 meter. Pasukan bencana digerakkan ke lokasi itu dan laluan itu kemudian dibuka semula pada pukul 7.15 minit pagi, namun masih dalam proses pembersihan. Tiada sebarang kemalangan jiwa atau kerosakan harta benda dilaporkan. 98 tahanan warga asing pelbagai negara dihantar pulang ke negara asal sepanjang minggu ini. Jabatan Imigresen Johor memaklumkan mereka dihantar pulang selepas menjalani hukuman penjara atas pelbagai kesalahan dan ini termasuk mengikut Akta Imigresen 1959 Palang 63 dan Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Antara warga asing terlibat 46 warga Indonesia, 32 Bangladesh dan 9 Pakistan. 602 daripada 1,091 parti ditahan atas pelbagai kesalahan imigresen dalam operasi secara bersepadu di Seksyen 25 Taman Sri Muda Shah Alam hari ini. Operasi dilaksanakan untuk mengekang isu lambakan warga asing di Selangor. Kesalahan dikenal pasti termasuk tiada dokumen pengenalan diri, langgar syarat PAS dan tinggal lebih masa. Kesemua parti yang ditahan akan ditempatkan di depo imigresen Semenyih untuk siasatan lanjut. Pasukan Malbat 85011 di Lubnan berada dalam keadaan selamat walaupun situasi semakin tegang akibat serangan Israel. Panglima Angkatan Tentera berkata pasukan itu diarah menghentikan semua operasi untuk memastikan keselamatan anggota. Keputusan penarikan balik anggota Malbat 85011 akan bergantung kepada arahan UNIFIL. Ibu bapa dinasihatkan untuk perbaiki hubungan kekeluargaan terutama dengan anak-anak sebagai usaha menangani masalah kesihatan mental dalam masyarakat. Pengerusi Pertubuhan Kasih Malaysia berkata, masalah itu perlu diambil serius kerana ia boleh dialami oleh sesiapa sahaja. Beliau juga mengingatkan interaksi dengan anak-anak semakin kurang terutamanya akibat penggunaan telefon pintar. Bilangan pakar onkologi di Malaysia dijangka meningkat kepada 400 orang menjelang 2040 berbanding 175 orang ketika ini. Menteri Kesihatan yakin sasaran itu mampu dicapai dengan penyertaan Malaysia dalam FRCR Clinical Oncology. Institut Kanser Negara akan terus berperanan sebagai pusat kecemerlangan dan penyertaan dalam program FRCR. Kenaikan ringgit belum mencapai nilai saksama walaupun mencatatkan peningkatan berbanding dolar Amerika baru-baru ini. Perdana Menteri berkata ia masih berada di bawah nilai sebenar walaupun pada kadar RM4.10. Jelas beliau kepada CNBC dalam satu temu bual pada asas Jumaat kepada Jumaat, ringgit merosot kepada RM4.2155 berbanding dolar Amerika daripada RM4.1230 minggu lepas. Dalam temu bual sama, Datuk Seri Anwar turut berkongsi pelan kerajaan untuk mengukuhkan ekonomi serta meningkatkan keyakinan pelabur asing terhadap Malaysia selain menekankan pentingnya pembaharuan ekonomi dan tadbir urus yang baik dalam mengekalkan kestabilan serta pertumbuhan negara. Menurut beliau, reformasi subsidi merupakan antara fokus utama dalam belanjawan 2024. Kontrak niaga hadapan Khyber 3 bulan di Bursa Malaysia Derivatif dijangka kekal minggu depan. Kontrak itu tidak didagangkan pada minggu yang baru berakhir dengan kedua-dua volum dan kepentingan terbuka kekal sifar. Kontrak bulan semerta untuk Oktober, November, Disember 2024 dan Mac 2025 kekal tidak berubah pada 96.45. Untuk minggu yang baru berakhir, pendasar Khyber 3 bulan berada pada 3.56%. Angka kematian rakyat Palestin akibat serangan tentera rejim Israel meningkat kepada 41,802 orang. Mereka yang menjadi mangsa kebanyakannya orang awam termasuk wanita dan kanak-kanak. Dalam tempoh 24 jam lalu, 14 orang warga Palestin terbunuh. 50 orang lagi cedera menjadikan jumlah keseluruhannya 96,844 orang. Hezbollah menyatakan pertempuran dengan tentera Israel terus berlaku di kawasan sempadan Lubnan. Kumpulan pejuang itu memberitahu tentera Israel terus cuba untuk memasuki kawasan di kampung RSA. Mereka berjaya memaksa tentera Israel berundur di kawasan sama. Kumpulan yang disokong Iran juga menembak roket menyasarkan tentera Zionis di Yarun Selatan Lubnan.
Baik, saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.